also played very well in counter. So selepas Ramis dapat red card, selepas itu saya rasa we are not settled down lah. Lepas itu Bunyamin, saya rasa very minimum contact dengan Muhammad. Referee telah memberi satu penalti lah. Saya rasa pemain rasa tak berapa puas hati lah dengan secara keseluruhan permainan pasukan Selangor pada malam ini. Saya rasa pemain-pemain Selangor memberi 100%, satu komitmen yang tinggi. Kalau mereka bermain dengan pemain hanya 10 pemain, tapi mereka bagi yang terbaik lah. Mereka bermain dengan bersungguh-sungguh. Disebabkan penalti yang terkongsi itu jadi pemain down. Saya tak ada komen lah untuk itu. Kalau dulu saya memanjatkan syukuran kepada Allah SWT kerana izin dia pasukan kita malam ini berjaya mendapat tiga mata yang amat-amat kita harapkan. Secara keseluruhannya saya lihat pemain dapat menyumbangi pasukan Selangor dengan rentak pemain mereka. Dan saya mengingatkan pemain bahawa pasukan Selangor dipilih oleh pemain yang kebangsaan dan kita tidak boleh menghilang bola sampai cepat. Dan hari ini mereka telah menunjukkan bahawa mereka mempunyai watak dan mereka mempunyai keinginan untuk menang. Dan malam ini terbuktikan. Dan ditambah pula dengan kehadiran Tuan Agong. Mereka telah menunjukkan berdepan mata penyokong-penyokong yang mereka boleh menang. Malam ini. Okey, kita tadi mudah sepatutnya menang dengan gol yang lebih. Jadi apa komentar? Saya memanglah kalau dilihatkan pada peluang-peluang yang dapat tu kami yang punya peluang yang banyak, tapi tidak kecuali juga dan itu punya peluang. Tapi pada saya untuk malam ini kami menang tu gol pun dan 3 poin pun amat mendayu dan amat-amat yang kami harapkan. Coach, sebenarnya bila coach keluarkan Hamidan dia jadi macam agak boyah sikit. Saya tidak lihat benda itu goyah kerana saya lihat Hamidan kalau saya letakkan beliau sebagai seorang penyerang dan datang daripada dunia lain dan dia tidak menunjukkan satu posisi yang baik, baik saya letakkan penempatan daripada pemain import. Jadi tidak apa kalau mereka buat silap, contohnya saya tahu mereka muda lagi dan masih pulang lagi untuk belajar. Fokus tumpuan setiap ini pasti pada bahagian serangan lah, lebih tajam lagi untuk ranking-ranking setiap ini. Yalah, saya lihat memang kalau diberikan komen daripada setiap reporter ataupun pihak-pihak yang lain, mereka melihat penyerang memanglah tempat yang kurang. Tapi kalau lihat dan pemain yang ada di pihak Selangor, mereka punya penyerang yang betul-betul hebat. Tapi mereka juga tidak menyerangkan gol. Jadi untuk menyerangkan gol ni dia perlukan banyak latihan-latihan dan berskala. Dan tidak perlu menjaringkan gol itu mengoyakkan jaring. Tidak perlu mengoyakkan jaring. Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada yang bertanya kerana saya akan melihat dunia ini dan saya akan terus menghilap pasukan kami dalam mereka banyak penyerang. Menangkan malam ini untuk Tuanku semua? Pada saya, keyakinan pemain, watak pemain, disiplin pemain malam ini mereka telah buktikan. Dan saya bukan hadiahkan saja pada Tuanku, tentu pada Tuanku, tapi pada penyokong dan pemain itu sendiri. Kerana mereka boleh yakin sekarang bahawa mereka boleh bermain bola dan bertapak pada hari ini, mereka tidak boleh terlalu belakang lagi. Mereka terus maju dan terus berjuang. Terima kasih.